Lama lagi. Eh? Ni lama lagi. 5 tahun. Apa ni? So, tunggu ni. Apa ni? Kata, ha, tunggu ni. Ha? Besar lah. Baju dah. Duduk aku sini. Sini, sini, sini. Tegang. Tegang dulu. Tegang dulu lah. Tegang tengah dia. Ni. Haa, pegang tengah dulu. Tegang. Tangan. Tegang. Sini ni. نعم. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام حول من رب الرحيم. سلام حول من رب. سلام حول من رب. وانزل عليك يا بن عالم عين الدخان. إن لم هذه جهنم. هذه جهنم. هذه جهنم الذي خلق. اللهم صل على سيدنا محمد في أولنا أخر وسلم ورضي الله عن سادتنا أسامي سيدنا رسول الله العجيب بسم الله على الرسول صلى الله عليه وسلم الله جعل اللهم صل على سيدنا محمد في أولنا الأخر وسلم وسلم عن سادتنا أسامي سيدنا رسول الله العجيب بسم الله على الرسول الحمد لله الذي الحمد لله الذي الله لحمد الله اللهم حي الله لا نفسه اللهم اشري الله اللهم هي اللهم صل على سيدنا في الاحد وسلم سيدنا رسول الله بسم الله نعم يا غنم يا غنم يا حي يا خير يا حي يا غنم الله لا تفضل اللهم صل على سيدنا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يا غنم يا غنم اشمعني صراط الذين انت غير المغضوب عليه ولا الضالين سبق الله الذي لا اله الا هو يا بني ادم والله اعلم صلوا في الدنيا اللهم اني اسمك الرحمن الرحيم
لا إله إلا أنت أسألت أفضل أسألت رحمة الله. اللهم إني أسألت يا قديم يا جاعل يا يا حياة يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الله لا إله الله أكبر الله أكبر. أستغفر الله العظيم. Lagi ni pokok tak tumbuh tengah balik. Jangan cara buat. Macam lupa. Yang ni juga kita tak cerita dah, tak pergi jangan buat. Nah, jaga lah. Tak buat anak-anak dah. Baik. Cara dia mula-mula. Ambil garam. Garam kena bagi tiga tau. Nah, cara dia. Tabuk dia. Ada menentang siap dia. Dan masih. Nah, ingat bagi tiga lah. Besi paku bacok dia tu. Pak Juru dia lah. Pak Juru. Tabuk yang ni lah. Boleh lah. Ini saya bagi tiga lah nak. Dalam aku ni. Lepas tu, ambil sini pakai cili kering lah. Sambil tanda panggil ada kering. Tu, tabur di atas ni sikit nak. Ni, baik minyak zafran. Ni minyak zafran lagi nak. Ingat nak? Lepas cabut tu, ambil minyak zafran yang lagi ni. Tiga hari juga tau. Buat tiga hari juga. Ya? Taburnya. Buat tiga hari nak? Tiga hari. Okey. Lepas tu, kan? Anak buat dia, mesti dia kena sabar-sabar dengan tengah-tengah alam. Berkuda nampak. Alam tu, kita tengok apa nak? Nak simpan. Tiga hari nak. Lepas tu, pasir ada lapis pasir kan? Kena bakar. Mana? Kena bakar. Ada minyak pecah sikit tak? Itu tak ada minyak dalam tu. Ambil motor. Berapa 5 tahun dah? Tak teruk sangat tahun ni. Tahun-tahun lah. Keluar dah. Panas tadi? Panas tengah. Panas tengah. Masa bawa benda tu asal dia lah. Berat lah. Telur je dah. Kadang puan lah. Kertas ni apa? Tak beli orang baru tu dah nak beli. Tak beli nak beli. Tak beli tak beli. Itu. Ha. So, buat petrol lah. Ha? Atau bagi kan? Ingatlah, jangan tunggu dalam rumah. Tak lagi, depan ni, jangan tunggu dalam rumah. Tahu? Tahu sebab apa? Asap. Pedih asap ni. Nah, kalau kuat lagi, pertama betul, insyaAllah jangan elok lah.
Tapi nak buat itu ya nah. Ni saya nak minta diri dululah nah. Nah. Balik eh. Ha baliklah nah. Cabang dah dapat hari habis ke apa? Tiga hari. Ya. Kena buat hari ya. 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 Ya.